Hai guys, hari ni aku nak test Synco wireless mic aku. Dia punya distance Distance gunakan 3 benda. Satu yang open punya. Kedua aku pakai sponge. Yang ketiga aku gunakan dengan wheel mount. Aku start sekarang, aku kira step berapa jauh dia. Aku cuba call anak aku lah, kalau dia jauh kita ni balik. Okay, aku jalan sekarang Okay, Aris, clear. Jalan Jap. Jauh nanti I call Aris. Dengar. Call tak buat loudspeaker. Boleh dengar ya. Tepi ni kan. Kita test pakai sponge pula depan ni. Ya ayat sekarang. Akhir step ke sana. 1 3 4 5 6 8 9 10 11 12 18 19 20 21 22 23 24 39 40 41 9 60 step aku gunakan tanpa menggunakan sponge ataupun wheel mount. Okay, aku nak try gunakan sponge lah Sekejap. Ingat cakap kan? Okey step 1 2 3 4 5 6 3 3 4 5 3 6 7 51 52 9 60. Dengar Aris? Dengar. 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75. Kedua ni 110. Clear kan? Clear. Dengar cakap, dengar tak dengar kan? Dengar ke? Dengar. Ayah adik cakap dengan situ kau dengar. Maknanya tak pakai earphone tak apa kan? Sekejap kita tekan wheel mount. Okay guys, sekarang dekat tak? Aku nak pakai wheel mount Wheel mount ni kita kira 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 5 6 7 8 9 10 9 10 41 42. Potong hang gini. Okey dah boleh. Yang 3 4 6 Potong. potong 7 78 angin kot. 9 80 dengar. 1 82 83 84 85 86 dengar. 1 82 93 94 95 100 1 2 3 8 9 10 11 Potong. Putus Ha. Ni putus Ha. Putus Putus. Okey, kesimpulan dia tanpa menggunakan apa-apa cover, 100 step, menggunakan sponge 110 dan gunakan wheel mount ni tak banyak lah, 100 tambah 116 lah. Sebab aku rasa angin yang dia halang wave dia. Sebab earlier tadi aku buat pun clear juga, jauh juga tadi. Tapi aku test buat kali kedua lah, sebab tak puas hati kan dia punya audio tadi, dia punya video. Aku test buat kali kedua lah untuk ni. Tapi kesimpulannya Synco ni sangat terbaik untuk kita pakai interview. Aku beli 2, senang nak interview dengan anak. Yang tadi pun cakap dengan aku tu, dia pakai satu, aku pakai satu. So boleh cakap dengan dia. So tak ada masalah, sangat baik untuk pakai untuk interview kawan ataupun kita nak buat review apa dengan 2 orang partner, tak ada masalah. So itulah review aku. Semoga ada hasil untuk korang semua. Jangan lupa subscribe, like and share my channel. Jangan lupa. Bye bye.